Okay. Ui. Tulisan ni memang besar-besar ke? Tulisan ni besar-besar ke? Hmm. Macam ni? Hmm. Oh, biar mata kita besar lah. Hmm. Okay, okay, okay. 20. Okay, dah ketiga eh. Hmm. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera kepada semua penonton-penonton uh, FB Live page Ifa MZ Herb Official. Selamat menonton. Selamat datang. Uh, terima kasih kepada semua yang menonton Cik Wai pada hari ini. Alhamdulillah petani nampaknya ramai kawan-kawan yang ada uh, support kita. Alhamdulillah. So hari ini uh, Tajuk kita simple saja mengenai kepentingan herba dalam kehidupan seharian kita. Okey? Ah. Okey, Siti Nazwani kata okey dah kalau tak esok teling macam Ye, Ya, kita teling macam Allahuakbar. Bye. So nak petang ni eh. Awal-awal lagi dah. <laughs> kita dah teling sama-sama berjumaah eh. <laughs> Okey okey kita betul kat center kan balik kita punya kepala supaya tak teling berjemaah okey jadi ah, oleh kerana kita tak nak teling bersama-sama kita betulkan kepala kita okey ah, okey pasifa baik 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 okey ah, kepentingan herba dalam kehidupan seharian kita okey perasan tak anda Uh, dalam kehidupan kita seharian ni uh, Makanan yang kita ambil uh, Seperti sayur-sayuran Seperti buah-buahan Dan sebagainya uh, Adalah Sebenarnya adalah herba Herba Sebahagiannya adalah herba Yang baik untuk kesihatan kita Okay? Uh, contoh, contoh. Okay. Uh, terutamanya kita ni orang Melayu. Orang Melayu kita masak menggunakan bawang merah. Kan? Asas kita. Asas kita dalam masakan, bawang merah. Okey. Kedua, bawang putih. Ha, bawang merah, bawang putih mesti ada dalam setiap masakan. Ha, pergilah mana-mana. Masakan Melayu ke, masakan Cina ke, masakan India ke, Western ke Apa-apa ke, dua bahan ni mesti ada uh, Especially orang uh, masakan bahan Melayu memang lebih lah bawang merahnya kan Masak sambal lebihkan bawang merah kan okay? uh, Jadi itu adalah bahan asas eh, uh, Dua bahan asas yang memang hari-hari kita gunakan Bawang merah, bawang putih, apa lagi? Kalau anda ada uh, apa ni uh, yang anda tahu boleh kita share, kita komen-komen sikit kat bawah ni, eh? Bawang merah, bawang putih, halia, uh, kunyit, lengkuas. Oh, uh, it's a basically dalam masakan kita. Perasan tak? Eh? Uh, setiap hari kita gunakan dalam kehidupan kita Herba-herba ni secara tidak langsung Okey uh, Apa lagi? Uh, ketumbar Jintan manis Jintan putih Daun ketumbar Daun sok uh, Lemon Timun Dan sebagainya Jadi Apakah Uh, herba ini uh, baik untuk kesihatan eh sebenarnya herba ni sangat-sangat baik yang Allah ciptakan dalam kehidupan sahadan kita ni uh, untuk kebaikan kesihatan diri kita ah uh, siti fatihah kata ulam-ulam yes ulam-ulam ulam-ulam ni macam daun kadok ah uh, daun ulam raja, daun pegaga, a uh, apa lagi a uh, share share sikit cerita uh, apa ni komen-komen uh, sikit kat bawah ni. Ah, uh, tahu ada yang tertinggal ke sebab banyak sangat banyak sangat. Okey, sebenarnya herba ni, herba ni uh, adalah tumbuh-tumbuhan yang mempunyai nilai dari segi perubatan, khasiat makanan dan baunya. Maknanya, apa-apa pokok yang berbuah ya yang berbuah uh, pucuknya sebenarnya adalah uh, sebenarnya boleh kita gunakan eh boleh kita gunakan boleh kita makan eh sama ada uh, untuk kesihatan ataupun untuk minuman ataupun untuk ulam-ulaman makanan dan sebagainya untuk kosmetik juga pun boleh ya uh, itu adalah herba banyak sangat khasiat-khasiat herba Uh, ...adakah herba ni ubat? Ya, yeah, sebahagiannya boleh jadi ubat. Tetapi mengikut... Uh, ...apa ni, kajiannya lah. Okay? Jadi, uh, herba ni digunakan secara meluas dalam masakan... ...dalam perubatan dan juga kecantikan. That's why... Uh, Orang dulu-dulu... eh Orang dulu-dulu kan... Dia kata... Aa, nak awet muda... Makan ulam-ulam... Perasan tak? Macam mak-mak kita kan... Dia kata... Aa, makan ulam-ulam ni... Kalau kau nak awet muda... Aa, kalau nak bergetar... Kalau nak kulit tegang... Eh... Memang ada... Dia punya... Aa, kebaikan dia... Eh... Aa, lagi satu... Bila kita banyak makan sayur-sayuran... Makan ulam-ulam ni... Eh dia lebih memudahkan sistem pencernaan kita. Ya. Rasan tak? Ataupun adakah anda mengalami kesukaran membuang air besar? Ha, ada sesiapa yang susah nak buang air besar? Eh? Sama ada sehari susah nak buang. Mungkin tiga hari belum buang-buang lagi. Mungkin naik ke lima hari Ataupun mungkin seminggu ataupun dua minggu memang tak membuang-buang. Astaghfirullahalazim. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ah, sebab kita makan, lepas tu badan kita proses. Ya, eh, usus kita proses, kemudian yang lebihan tu kita perlu keluarkan. Kotoran itu kita perlu keluarkan sekurang-kurangnya satu hari satu kali. Satu hari satu kali. Ya, Puan-puan, tuan-tuan, -puan, puan uh, tuan tuan kakak-kakak, abang-abang semua. Uh, sekurang-kurangnya kita perlu buang air besar satu hari satu kali. Ya, Sekurang-kurangnya, at least lah basically satu hari satu kali kalau tak pun kalau dapat ada yang satu hari tiga kali satu hari dua kali is depend lah eh depend pada ah uh, pada uh, kesempurnaan sistem pencernaan tadi tu that's why kenapa kita perlu ambil uh, sayur-sayuran uh, kerana dia ada fiber yang boleh membantu uh, apa ni detox kita punya kekotoran daripada usus kita. Ah ha, sebab apa? Kalau kekotoran ni tak keluar, ha dia akan memberi kita berpelbagai penyakit. Ah ha, contohnya bila kita tak membuang air besar, etoxid. Eh, Toxid tadi tu akan berada dalam badan kita, dia akan naik ke kepala jadi apa jadi pening kepala jadi migraine eh uh, lepas tu dia pergi ke kulit uh, kita dia jadi jerawat uh, sebab tu ada jerawat pasir kita ada jerawat nana kita ada jerawat uh, Dah banana dia berlekuk pula. perasan tak adik-adik, para remaja sekalian, kalau nak jaga kulit muka, kalau nak jaga kesihatan uh, diri kita, kesihatan kulit kita, kita perlu perlu mengambil fiber uh, terdiri daripada sayur-sayuran, ulat-ulam, uh, buah-buahan, eh. Ha, that's why Betapa pentingnya herba yang Allah jadikan di muka bumi ini Untuk kita Jadi apa yang perlu kita sebut ha, Kita mari kita sebut ramai-ramai Alhamdulillah Sebab kita bersyukur Kita perlu bersyukur dengan Dengan kejadian yang Allah uh, Jadikan untuk kita Bahan-bahan uh, ini uh, Dia memberi kesihatan pada Badan kita Okay Alright Err uh, Cik Wai nak cerita sikit lah The daun hijau ni Kepentingan the daun hijau ni eh uh, Sebab daun hijau ni uh, Ada chlorophyll Yang kita tahu uh, Daun hijau ni ada chlorophyll Jadi uh, Cik Wai ada buku Yang Cik Wai akan share dengan you all hari ni uh, Buku ni adalah bertajuk Allah Dokterku Eh Yang ditulis oleh Yang dikarang oleh Mukhlal Al-Shakarni Al-Falahi Okay Err uh, kita uh, okay kita ambil sebahagian sedikit uh, mengenai herba yang ada pada buku ini okey uh, jadi bahan-bahan makanan petunjuk daripada wahyu dan kesannya kepada kesihatan okey tadi cikgu cerita pasal uh, daun hijau okey setiap pokok yang berbuah pucuknya tu kita boleh makan dan ataupun kita boleh buat air ya yeah? uh, kerana kerana daun dia pucuk yang berwarna hijau tu ada ah uh, klorofil kita panggil eh hijau daun atau juga disebut klorofil ialah zat pembawa warna hijau pada tumbuh-tumbuhan ya yeah? klorofil termasuk zat makanan yang sudah ribuan tahun akrab dengan sel-sel tubuh manusia okey jadi zat hijau ini zat hijau kebiruan ini merupakan sel hidup pertama yang tumbuh di atas muka bumi dalam bentuk lumut ah sejarah awal dunia kita adalah muka bumi ini adalah dalam bentuk lumut. Kemudian dia berbentuk uh, berbagai kejadian lah yang Allah jadikan. Jadi uh, klorofil ni uh, contohnya, contohnya apa? Kalau klorofil, uh, ada uh, daun, tumbuh, ada daun, uh, uh, apa ni pokok rambutan ke kan uh, pokok rambutan pokok manggis uh, apa apa saja daun uh, Lepas tu dia mengeluarkan oksigen eh? uh, Klorofil ni berperanan melakukan fotosintesis ah, Menyerap dan menggunakan tenaga sinar matahari Untuk mensintesiskan oksigen dan karbohidrat Daripada karbon dioksida dan air pada tumbuh-tumbuhan. Sekarang so, kita masuk sains sikit. Ah, uh, kita masuk sains sikit. Ya, adik-adik, adik-adik uh, yang belajar dekat rumah tu, uh, bolehlah merujuk sikit dengan uh, kajian sains ni sikit eh. Okey, jadi uh, apa contoh-contoh lagi? Okey, sepertinya uh, brokoli dalam sayuran, brokoli. Kemudian kita ada sprilu, spirul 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 spirulina. Uh, spirulina, okey? tu antara contohnya apa lagi sayur yang yang berwarna hijau bayam kangkung ulam ulaman da, uh, ulam raja macam cik wai kata tadi ulam raja pegaga Uh, dan sebagainya So itu adalah Daun-daun hijau yang banyak Manfaat dan kelebihan Apabila kita meng, uh, Mengambil dalam makanan kita Sehari-harian Dalam diet kita kerana Dia tinggi klorofil, kerana dia ada Fiber, dia memudahkan sistem pencernaan pada diri kita Dan juga terdapat pelbagai Vitamin-vitamin yang ada dalam Setiap Daun-daun uh, ini okay. Di sini cik, cik Y, ah, di sini Cik Y memang mengamalkan minuman daun mulberry. Ah, siapa yang ada daun mulberry dekat rumah tu? Ah, jangan buang. Ah, ataupun nak mudah, ah, okey, bolehlah order ah Produk Ifan Z teh mulberry. Tapi kita nak cerita pasal produk, kita nak cerita khasiat dia eh. Contoh daun mulberry yang Cik Wai uh, minum ni memang Cik Wai amalkan. Sangat-sangat berkhasiat. es eh. Kita tahu daun mulberry ini adalah makanan kepada ulat sutera. Ha. Siapa yang tak tahu? Angkat tangan sikit. Ha. Kalau tahu, angkat tangan. <laughs> Kalau tak tahu, pun angkat tangan. <laughs> Okey. Jadi, Uh, daun mulberry ni sangat-sangat banyak khasiat dia. So bayangkan ulat sutera tu makan uh, daun mulberry 24 jam setiap hari tanpa henti. Makan aja, makan aja dia kerja kerja. Eh, makan je. mengunyah aja daun mulberry ni. So uh, daun mulberry ni uh, bila dia makan ulat sutera tadi makan, anda bayangkan dia menghasilkan kepompong eh ulat sutra ni menghasilkan kepompong dan kepompong ni semua orang tahu kot eh semua orang tahu rasanya dan kepompong ini dihasilkan uh, menjadi satu produk iaitu kain sutra eh ha tahu kan eh? ha, sesiapa yang tak tahu ya kawan-kawan uh, uh, yang di luar sana sesiapa yang tak tahu kain sutra itu diperbuat daripada daripada daun malberi. Eh uh, sorry. Kain sutra diperbuat daripada kepompong ulat sutra. Dan penghasilan daripada uh, ataupun sumber makanan ulat sutra ini adalah daun mulberry Jadi, anda bayangkan kalau anda uh, mengambil daun mulberry ini setiap hari, uh, kesan dia sama juga ya saya sama juga kepada diri kita iaitu kulit kita akan jadi sehalus sehalus kain sutera ah tak percaya amalkanlah teh mulberry daripada Five Z ah okey bismillahirrahmanirrahim cuba jemput minum dulu kering pula tekak ah Siti Fazila Rahman assalamualaikum waalaikumsalam ya apa khabar ah Siti Fazila ni bos <laughs> okey Okey, jemput minum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua kepada semua Uh, pada semua penonton-penonton Ifa MZ Club official pada petang ini Terima kasih kerana menonton live kami okay, Siti Fazila Rahman kata baik Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah syukur Alhamdulillah Jadi uh, kita sambung lagi uh, cerita kita tentang khasiat-khasiat uh, herba ni tadi. Okay? Uh, ada yang cakap, tak nak lah makan uh, sayur, tak sedap lah, pahit lah, uh, apa lagi? Tawar lah, tak manis, tak syok, tak itu, tak ini kan? Okey, belajar. Tak ada yang lain. Cerita dia, dia punya uh, kata dia adalah, the point is belajar belajar mengambil uh, makanan yang baik untuk diri kita eh sebab apa yang kita makan apa yang kita minum apa yang masuk uh, dalam diri kita akan membawa kebaikan pada diri kita dan itu adalah tanggungjawab kita untuk memastikan diri kita baik dan sihat eh kesihatan adalah tanggungjawab diri kita kalau kita tak jaga kesihatan kita siapa lagi yang nak jaga kesihatan diri kita eh ah uh, keluarga kita hanya membantu membantu saja tapi yang nak baik yang nak pulih yang nak sihat ni adalah diri kita sendiri so you kena buat sesuatu untuk diri you jadi jangan takut Uh, ataupun mem, uh, perspektif negatif tadi tu kepada sayur-sayuran Kepada herba-herba ni So jangan ada perspektif negatif tentang itu uh. Tak cuba tak tahu kan Macam teh mulberry ni tak cuba tak tahu So banyak sangat khasiat-khasiat yang Allah berikan kepada kita Jadi uh, contohlah dalam masakan kita Kenapa kita gunakan halia Ah, salah satu function halia ni semua orang tahu, kebanyakan kita tahu, puan-puan semua tahu, salah satunya adalah dia boleh buang angin. Ah angin, angin. kenapa ada angin dalam badan kita? Okey. Angin ni uh, berada dalam badan kita a uh, akan memberi apa ni? cakap memberi kesan lah, memberi kesan pada kesihatan. Mungkin pada kita akan jadi bise-bise badan, eh, bise-bise badan ni ataupun tak sedap, ataupun sedawa tak lepas kan? Ada yang ter tersekat nak sedawa tapi tersekat. Ha. Dia akan memberi ketidakselesaan pada diri kita. So bila uh, kita makan halia, dia akan membantu, membantu membuang angin. Uh, bisa di badan. Uh, itu adalah salah satu kelebihan halia. Uh, so apa uh, apatah lagi kalau kita buat air halia? Eh. Uh, jadi kebaikan halia ni manfaat halia secara uh, ilmiahnya dia dapat menurunkan tekanan darah ya membantu pencernaan ha macam cik wai kata tadi siapa yang susah nak buang air besar okey kemudian mencegah pengumpulan darah darah beku tadi tu okey mencegah mual pada yang mual-mual ambillah bahan makanan yang ada kandungan halia lepas tu dapat mengeluarkan angin ya yang membuatkan angin ni yang membuatkan ingin, badan kita tak selesa meringankan ketegangan perut dan membantu mengeluarkan angin lah, angin bisa tadi tu. Bila dah sedawa, bila dah kentut, kan? Ha, kita cakap kentut lah ya, buang angin lah eh. Ya? Ha, sebab angin ni dia keluar melalui dua saja sama ada sedawa ataupun kentut. Ha, lepas tu lega dah badan kita, betul tak? Ha, okay. Jadi dia halia ni Salah Satu satunya adalah mengandungi antioksidan. Ha. So banyak khasiat-khasiat herba. Uh, Cik Wai, itu sayur. Ya, yeah, sayur tu kategori herba. Ya, yeah? ah, ha. sayur tu kategori herba lah. Ha. sebab herba ni, dia, uh, dia punya maksud adalah tumbuh-tumbuhan yang mempunyai nilai dari segi perubatan, khasiat makanan dan juga baunya. Bau dia, bau halia. Pada setengah orang, bau halia ni boleh menenangkan. Ha. Bau serai wangi boleh menenangkan. Dia jadi aroma terapi. Bau... Uh, kalau sesiapa tahu, bau daun jelangau. Sangat wangi. Sangat sedap. Eh? Ha, nanti kita, Cik White, satu hari nanti... Kalau ada uh, masa... Ada kelapangan... Cik White akan tua tua kekilan kami kita akan tunjukkan daun jelangau tu macam mana daun bonglai tu macam mana biar anak-anak kita tahu di luar sana apa tu herba-herba yang selama ni mungkin orang tak kenal ada yang tak kenal ayam tu daripada mana Ha, kita tak nak macam itu. kita perlu perkenalkan kepada anak-anak uh, kita generasi akan datang uh, apa itu herbal uh, tumbuh-tumbuhan yang baik untuk dikonsum oleh diri kita supaya kebaikan itu memberi manfaat pada diri kita dan keluarga ha, siapa yang suka makan nasi dekat sini ha siapa yang suka makan nasi cik wai lah cik wai memang suka makan nasi kalau tak makan nasi ah uh, macam nak mati <laughs> Macam nak pengsan kalau satu hari tak makan nasi Oh no Oh no Oh no Okay Tak boleh tak makan nasi Mesti satu hari ma mesti makan nasi Okay Anak-anak tahu tak Manfaat nasi ni ha. Selalu orang perspektif negatif dengan nasi ni Ataupun beras ni dikata oh, Nanti makan nasi penyebab gemuk Makan nasi penyebab gemuk Ah ha, salah kena tukar kena ubah mindset tu sebab nasi tu adalah satu makanan uji orang Asia Tenggara. Kemudian manfaat beras tu eh manfaat beras tu mudah dicerna oleh perut. Ah ha, siapa yang tak tahu? Ah ha, selama ni tahu nasi tu gemuk, nasi tu gemuk, boleh jadi gemuk, boleh jadi gemuk makan nasi. Ah ha, okey kat sini Cik Wan nak cakap manfaat beras tu mudah dicerna oleh perut kedua menyihatkan badan. Yang ketiga menjernihkan warna kulit dan muka. Ah, ha, siapa nak putih? Ah, ha, makanlah nasi banyak-banyak. Okey? Bukan makan nasi banyak. Maksudnya makan nasi secukupnya untuk badan kita. Kita balance kan. Ha, janganlah berlebihan. Oh, Cik Wai kata makan nasi tu bagus, dia pergi melantak satu periuk. Tidaklah kita gitu. Ah, ha, makan nasi ni untuk Uh, kebaikan diri kita jangan berlebihan dalam mengambil makanan apa-apa makanan apa-apa makanan sama ada makan nasi ataupun uh, makanan yang tinggi kalori uh, dan apa-apanya maksudnya dalam Islam sendiri dah mengajar kita perlu bersederhana jangan berlebih-lebihan ya eh? makan secara sederhana so tadi manfaat nasi adalah mudah dicerna oleh perut kemudian menyihatkan badan dan ketiga menjernihkan warna kulit dan uh, muka. So kulit kita yang pertama kita kena bersyukur dulu dengan kulit yang Allah bagi pada kita. Ah ha, jangan kata nak nak putih nak putih nak putih tak. Ah ha kita kena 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 apa macam tak a kena terima dulu keadaan kulit kita. Ha, uh, sekata macam ini menjernihkan warna kulit. Ah uh, tidaklah kusam. Tidaklah buruk kan? Ah uh, buruk aja kulit aku ni. So, dengan makan nasi dia boleh menjernihkan a uh, mem membersihkanlah. Bersih aja kulit kita. Okey? Itu cerita kelebihan nasi tadi tu. So, a uh, banyaklah kelebihan-kelebihan yang kelebihan-kelebihan herba dalam kehidupan seharian kita yang tanpa kita sedar tanpa kita sedari kita makan mengambil setiap hari makan setiap hari eh okay? uh, a contohlah labu ada orang tak suka makan labu sebab terlalu banyak uh, fiber dia kan tahu ke anda labu ni adalah salah satu makanan kege kegemaran Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam okey jadi bila makan labu ni sebab labu ni kaya dengan pelbagai nutrisi dan zat yang baik untuk tubuh badan. dia ada apa ni vitamin A dan vitamin C antara dua jenis vitamin yang paling tinggi dalam isi labu. Jadi, hasiat ni boleh juga kita kategorikan dalam buah, biji, daun dan bunganya. Ah pada pokok labu tu sendiri Pucuk labu. Kan? Selalu pucuk labu kita masak lemak, sambal belacan, ikan goreng. Huh! Sedap. Betul tak? Uh, okey Pucuk labu kita makan. Uh, buah labu kita makan. Okey? Jadi banyak khasiat yang terdapat dalam uh, buah labu tu ada vitamin A, ada vitamin C, uh, kemudian ada fosforus, zat besi, uh, beta karotin antara vitamin-vitamin yang ada dalam labu. So sangat-sangat baik untuk kita pelbagaikan makanan kita dalam kehidupan seharian, ya. Yeah? Uh, kerana dapat membantu uh, memberi kebaikan pada badan kita. Ah uh, okey. Jadi Uh, makanan tadi ataupun herba-herba tadi itu sangat-sangat bagus kita amalkan uh, sama ada dimakan ataupun dibuat produk ataupun boleh dijadikan juga bahan uh, kecantikan, heh uh, contohnya macam apa yang dibuat sebagai kecantikan uh, sebagai masker, eh timun. Timun kita boleh buat sebagai masker. Uh, masker kulit, uh, dia boleh mencerahkan, dia boleh menghaluskan kulit. Uh, carrot. Carrot merah. ya, yeah? uh, Carrot merah boleh jadikan uh, masker juga. Itu antara salah satu kelebihan, kebaikan uh, herba dan sayur-sayuran dalam kehidupan seharian kita. Okay. Bawang putih pula. Kenapa kita perlu consume bawang putih ni? Ada yang consume bawang putih ni uh, secara mentah. Eh? Dia biasanya bangun tidur, dia akan ambil satu biji uh, bawang putih tu, dia makan and then lepas tu dia minum dengan ais suam. Uh, itu pun bagus untuk uh, pencernaan, sistem pencernaan kita. Kemudian uh, kalau kita jadikan produk eh contoh ifams ni ada jadikan produk bawang putih kapsul bawang putih ya yeah, ini adalah 100% kapsul bawang putih, uh, bawang putih ya yeah. so dia sangat bagus untuk uh, menurunkan kadar uh, apa ni kadar kolesterol dan juga menurunkan uh, darah tadi ya yeah. so kerana apa bawang putih ini bagus sebab manfaat bawang putih yang pertama dia mengelakkan risiko darah tinggi dan strok. Ha, ini bukan cikgu yang cakap eh. Ini buku yang cakap. Ah, ha, buku rujukan. Okey. Ah, ha, buku yang cakap. Okey. Kedua, mengurangkan risiko kanser. Mengurangkan risiko kanser ya. Maknanya anda perlu amalkan. Amalkan daripada sekarang sebelum anda mengalami sakit tadi tu, eh. Jangan dah sakit kita nak nak ambil ah uh, bahan-bahan ni semua. Dia daripada awal amalkan pengamalan kita. Kemudian nombor tiga antibakteria dan antivirus. Kemudian antiflamasi mengandungi banyak iodin dekat bawang putih ni. Ah ha, meningkatkan sistem imun kita. Ah ha, pada anak-anak yang sesama ataupun kita yang kita sendiri yang ada resdung, ada apa ni flu, yes, Alahanlah, alahan lah uh, alahan kita perlu ambil bawang putih ni untuk tingkatkan sistem imun kita. Yang kita selalu demam, sesikit demam, sesema, pening kepala, kan? Asyik sakit aja sampai bila nak sakit, Kak? Sampai bila nak sakit? Nah, sampai bila nak sakit, bang? Ha, kita perlu ambil sesuatu untuk kesihatan kita, untuk jaga kesihatan kita. Jadi bawang putih ni adalah salah satu kebaikannya membantu meningkatkan sistem imun kita. Okay. Lepas tu mengurangkan kolesterol dalam tubuh badan kita. So kita dah makan banyak. Kolesterol, minyak tadi dah tersumbat dalam saluran. Okay? Bila dah tersumbat dalam saluran kita tu, macam mana kita nak cuci? Tak akan kita nak minum klorok. Kan? Kalau tandas kita, saluran uh, piping tadi tu bolehlah kita uh, embus tembak dengan water jet ke, dengan uh, klorok ke, air panas ke kan? itu pun susah kita nak kena rodok dia apa semua kalau pipe tu kan tapi kalau dalam darah kita macam mana saluran darah kita tu macam mana kita nak bersihkan dia so dengan bahan-bahan semula jadi inilah kita dapat membantu membuang segala kekotoran kolesterol dalam darah tadi so bila kolesterol yang tersumbat dalam saluran darah kita tu keluar jadi darah kita tu boleh mengalir dengan lancar ya itulah tekanan darah kita tu stabil hormon kita stabil darah tak tinggi dan darah tak kurang sangat pada sesiapa ibu-ibu yang uh, bila mengandung saja hb dia low ya jaga da tekanan darah anda jaga makan anda jangan ikut kata uh, apa ni tekak asy nak makan benda-benda yang berminyak saja ataupun benda-benda yang manis saja anda perlu seimbangkan pengambilan makanan anda. Eh, boleh ambil makan manis tak salah, tapi perlu seimbangkan juga dengan bahan-bahan tadi, bahan-bahan herba tadi ni. Eh, makanan yang seimbang. jangan asyik nak makan roti je. Makanlah nasi sikit supaya tenaga ibu mengandung tadi tu uh, dapat uh, apa ni dapat menjaga kestabilan bayi dalam uh, perut anda. Okey. Uh, tadi cerita pasal bawang putih Cerita bawang merah pula uh, Bawang merah kan Kita dalam masakan kita mesti ada bawang merah Betul tak? Bawang merah ni dia punya kelebihan dia uh, Mendapati se, uh, Bawang merah yang masih mentah Sebesar 25 hingga ke 200 gram sebiji tu Semakin banyak bawang merah digunakan Semakin besar gula dalam darah dapat dikurangkan Ah uh, itulah kelebihan bawang merah yang dekat dapur kita tu. Ya, yeah? bawang merah yang kita selalu masak tu. Ha uh, lepas ni rajin-rajinlah masak. Ha uh, sebab bila kita masak, uh, dia dapat menjimatkan kos kehidupan kita, kedua uh, air tangan kita dapat mengeratkan kasih sayang dan yang kita yang dan yang ketiga dapat apa cakap uh, menjaga kesihatan kita. Okey? Bawang merah tadi tu dapat mengurangkan uh, gula dalam darah. Okey. Hmm. Kemudian bawang merah ni juga uh, mempunyai kemampuan hipoglikemia dan menurunkan kadar gula dalam darah yang aktif tu. Alright. So banyak sangat Kelebihan-kelebihan uh, herba Kelebihan-kelebihan Barang-barang -kelebihan, uh, yang dekat dapur kita tu Untuk kesehatan kita That's why Dalam tak sedar Benda-benda simple ni Yang dekat dapur kita tu Rupanya banyak sangat memberi kelebihan uh, Pada kesihatan kita. Jadi Cik Wan rasa cukuplah pada hari ini perkongsian yang Cik Wan sampaikan. Moga dapat memberi manfaat kepada anda semua. Yang baik sila ambil. yang kurang baik adalah mungkin daripada kesilapan daripada Cik Wan sendiri. Terima kasih kepada sesiapa yang menonton. Uh, InsyaAllah ada masa kita jumpa lagi Kita buat live lagi Mungkin kita tour sikit dekat luar Apa yang kita tanam dekat kilang e ni uh, Dengan produk-produk yang ada Herba-herba yang ada uh, Kita mungkin boleh cerita sikit uh, Kebaikan pokok-pokok herba yang di luar sana uh, To next lah okay. Terima kasih Terima kasih kerana menonton dan terima kasih kerana komen okay. uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi